mukjizat al-Quran yang merupakan mukjizat yang kekal yang berfungsi untuk memberi hidayah yang berterusan kepada manusia. Kenapa Allah Taala menghentikan kenabian sehingga Nabi Muhammad SAW tidak diteruskan lagi rasul. Sedangkan rasul-rasul yang lain bila diutuskan disambung dengan rasul yang lain, disambung dengan rasul lain. Wa laqad arsalna ilaihim rusulan tatra. Kata Allah sesungguhnya kami utuskan rasul-rasul berturut-turut. Tetapi sampai Nabi Muhammad SAW berhenti. Sebagai khatamun Nabi sebab ada Quran. Quran ni ada. Dan Quran ini adalah mukjizat Nabi Muhammad SAW. Dan Quran ini akan terus menjadi cahaya petunjuk. Sebab itu hari ini orang Islam kena faham Quran dan bacakan Quran kepada orang kafir. Tak payahlah kita nak berlogik-logik sangat dengan mereka. Bacakan Quran. Berikan Quran kepada mereka. Supaya mereka membaca Al-Quran. Supaya mereka tadabuk Al-Quran. Kerana itu Allah Ta'ala hentikan kenabian dengan pengakhiran Nabi Muhammad SAW sebab dah ada Quran. Maka rugilah orang kita, kita sendiri orang Islam tak nak baca Quran, tak nak tadabur Quran. Tak nak habiskan masa kita baca Quran. Kerana kita tahu di antara kelebihan Al-Quran, nanti bila seorang itu mati, dibangkit daripada kubur, yang pertama tunggu dia waktu dibangkit ialah Quran. Ini disebut dalam hadis Nabi SAW. Bila Al-Quran ni ketika mana kita dibangkitkan daripada kubur, maka Quran tunggu kita. Inilah dahulu aku yang kamu habiskan masa untuk membacanya. Bukan dalam hadis yang lain, bagaimana nanti datang surah-surah Al-Quran menjadi peguam bela di hadapan Allah. Iaitu surah Zahrawain, yang ini surah Al-Baqarah dan Ali Imran. Tataqaddamahu, duk depan dia, membela. Supaya empunyanya, pembacanya masuk syurga. Ini besarnya kelebihan Quran dan kita tahu bagaimana kesungguhan Rasulullah SAW baca Quran. Sebagaimana kita tahu kesungguhan para sahabat baca Quran dan menghafal Quran. Dan sebagaimana kita tahu generasi dulu yang jadi hebat sebab mereka tekang Quran. Dalam pendidikan anak-anak mereka tekang Quran. Kemudian barulah datangnya ilmu-ilmu yang lain tapi kita hari ini abaikan. Anak-anak kita tidak diberikan pendidikan Al-Quran. Dia takkan pendidikan lain dulu. Akhirnya kita nampak umur dia habis gitu. Tentang anak kita sampai jam 6. Lepas habis jam 6 dapat apa? Kita masuk sekolah ni. Lepas budak tapi habis 6. Dah tambahan sekarang tak ada UPS lah. Lepas jam 6 dia jadi apa? Kosong macam tu. 6 tahun dia tak tahu apa. Dia masuk pula tekatan satu. Lepas tu dia habis tekatan 5. Dia dapat apa? Okey dia CGSP untuk masuk U. Tapi dia habis semua sistem pendidikan dia dapat apa sebenarnya? Dia dapat benda yang dia benda yang sama dengan orang lain tahu. Kan itu kalau kita lihat dalam Islam kita tengok daripada alam kecil lagi telah diberikan Quran. Ni kalau budak ni dah dah habis 30 juzul. Mereka dah ada Quran yang baca. Yang mereka akan baca seumur hidup mereka. Dan tuan-tuan kalau kita mati. Apa yang tuan-tuan harap daripada anak? Seorang anak yang banyak duit ke ataupun yang tahu baca Quran? Bila kita mati nanti anak-anak yang kita nak tinggalkan ini yang mungkin akan meneruskan kebaikan kita. Anak macam mana tuan-tuan nak? Anak-anak yang cuma pencapaian dunia, kita tahu dia takkan boleh Bila kita tahu anak-anak kita ni ahli Quran. Sebab nanti disebut dalam hadith, sambungan pada hadis yang saya sebutkan tadi. Bila seorang tu baca Quran, dia bangkit dari kubur, maka Quran menunggunya, maka dia pakaikan mahkotanya dan pakaiannya. Bagaimana orang yang memang ahli Quran? Ini yang baca Qurannya diberikan mahkota pakaian khas pip nya disebut dalam hadis juga bila seorang anak itu hafiz Quran, ahli Quran, maka dia akan memakaikan atau diberi mahkota dan juga pakaian kebesaran kepada ibu dan ayahnya. Bayangkan anak dia pula macam mana. Maka ini antara hikmah kenapa Rasulullah SAW Rasul tak akhir. Kerana Nabi ada Quran. Dan Quran akan kekam dia petunjuk sepanjang zaman. Siapa pun yang baca.